Hello, assalamualaikum. Hello. Sorry. Happy birthday. Happy birthday to you too. Saya Modalingga, Perdana Menteri Gohet Gostan. Ini Presiden Yahunistan. Modalingga. Apa kabar? Sudah tukar nombor telefon ke? Ya, Tuan Presiden. Kenapa tukar nombor telefon? Ramai orang ugut saya, Tuan Presiden. Ugut pasal apa? Pasal saya terlampau tegas bercakap pasal Tuan Presiden. Semua negara sudah ugut saya. Siapa ugut? Jadi saya tambah lagi 20 bodyguard untuk jaga saya. Ada orang nak ugut awak. Awak siapa orang mau ugut? Kenapa awak berani call saya? Saya baru mau kurangkan ekspor saya berterupa pergi negara awak. Orang sudah tolong macam ini. Jangan macam itu, Tuan Presiden. Please, jangan macam itu. Kenapa? Di negara saya, cyber trooper lebih penting daripada beras. Beras tak ada, saya boleh menang pilihan raya. Tapi kalau cyber trooper tak ada, macam mana saya mau tipu rakyat? Kalahlah saya pilihan raya nanti. Nak harapkan saya punya cyber trooper sendiri, memang tak boleh harap. Cyber trooper import dari negara tuan saja. Yang bagus. Betul. Cyber trooper saya, dia cuma boleh handle 50 saja. 50 paling banyak account, fake account. 50 saja. Lebih daripada tu, dia orang memang tak larang buat. Jaga anaklah, laki marahlah, bini marahlah. Terulah. Cyber trooper dari negara tuan boleh handle 200 account tau. 300 pun boleh. Kerja lebih 25 jam satu hari. Pandai cakap banyak bahasa. Especially bahasa Indonesia, diorang sangat lancar. Itu paling pandai. Sebut rupa saya, bahasa Inggeris pun sepatah haram pun tak tahu. Kenapa bodoh sangat? Google Translate kan ada. Google Translate pun dia tak tahu itu apa benda. Memang bodoh lah punya sebut rupa. Ada apa itu? Ada apa wakil saya? Tuan tahu kan? Saya orang Islam. Ya, tahu. Tahu. Negara tuan tengah gaduh dengan negara jiran tuan, Bola Rostan, negara Islam kan? Faham, betul. Tahu. Negara saya pun negara Islam kan, Tuan Presiden? Ya, tahu. Tahu. Dia Islam, saya pun Islam, Tuan Presiden. Tahu. Tuan ekspor cyber trooper dekat saya punya negara. Ya, tahu. Tuan dengan ya, saya tahu apa awak nak sebenarnya. Saya nak buat perhimpunan sokong Bola Rostan. Apa? Ya. Tanah saya berterupa lagi. Saya tak mau ekspor lagi. Tuan Presiden, tunggu. Tunggu, jangan macam itu, Tuan Presiden. Apa? Itu pasal saya telefon Tuan Presiden. Saya buat perhimpunan untuk tujuan kesian pada rakyat Bola Rostan saja. Okey. Tapi saya okey. Tak ada masalah dengan Tuan. Tuan Presiden, saya tak ada masalah. Dia ingat dia punya saya berterupa bodoh-bodoh ya, semua. Ya. Saya terpati sama you nanti ni. Saya buat perhimpunan aman saja. Ini saya sudah mau tanggal lah. Sengit tu. Tak ada gambar muka tuan kena edit jadi setan. Tak ada. Jangan risau. Tak ada bakar-bakar bendera. Tak ada pijak-pijak gambar muka saya. Ya. Bendera tak apa. Itu pun kalau Tak ada. Berani awak pijak? Dulu kita pernah pijak itu Perdana Menteri. Masa saya jadi pembangkang dulu ada saya pijak tahu. Muka Perdana Menteri. Ya, saya tahu. Gambar Perdana Menteri Gohet Gostan tak apa. Tapi gambar Presiden Yahunistan takkan. Kami takkan pijak. Kalau ada yang buat, nanti saya pijak dia balik. Okey. Awak nak buat dekat mana? Buat dekat mana? Biasa satu dunia semua New York, Turki semua buat dekat jalan raya lah. Saya ingat mau buat dekat jalan raya lah tuan. Dekat tempat terbuka. Okey ya? Jangan ramai-ramai sangat. Nanti nampak padu sangat. Itu perhimpunan lagi nampak padu. Tuan tak nak padu-padu lah. Yalah. Tanah padu, baiklah. Saya akan buat dekat Dewan saja. Okay? Dewan? Kalau Dewan sudah penuh, itu nanti lambat punya orang datang, kita suruh balik lah. Suruh balik lah? Kapasiti Dewan berapa? Kalau Dewan orang ramai, biasa 500 saja. Dewan keluri kahwin ke? Ya. Betul, Tuan. Bagus. Ingat, jangan kutuk-kutuk saya. Head speech tak boleh. Tak. Tak boleh. Ya. Takbir tuan, takbir. Takbir tak boleh. Nanti orang takbir. Nanti kami semua kan Islam. Dengar. Takbir macam mana? Tak boleh. Nanti orang agama lain rimas. Betul juga tuan ya. Tak apa. Nanti saya bagi tahu ini bukan perhimpunan agama punya ya. Ini perhimpunan kemanusiaan, humanitarian. Okey? Nanti saya akan undang tu Raihan dari Malaysia. Untuk nyanyi. Nyanyilah biar ramai orang datang. Nah. Blackpink.
Blackpink lagi ramai datang. Blackpink. Okay. Blackpink. Okay.